Ari berlikot. Main. Main. Cik-cik-cik-cik boom. Boom boom boom. Bunyi lagu. Cik-cik-cik-cik boom. Boom boom boom. Oh laguku. Cik-cik-cik boom. Boom boom boom. Minggu madu. Kerana sekatan kegembira. Oh ya Allah, Zikri datang mengganggu penggambaran. Zikri Muhammad Zikri Kimasyul. Oh ya, gambar Zikri pula. Pak Zikri, Zikri tengoklah Zikri ni tengok apa dia buat. Zikri masuk. Apa bikin? Zikri masuk ni. Ay, jom, jom masuk main. Jom main. Main, jom. Ditanduknya adik bukan dicium tu, tanduk. Itu bukan cium, tu tanduk. Cuma dia, cuma dia. Cuma dia. Allah Akbar. Azan. أشهد أن لا إله إلا الله.